Yayasan Sultanah Bahiyah YSB memperuntukkan RM250,000 sebagai sumbangan kepada masyarakat berbilang kaum yang daif bagi 5 perayaan terbesar di negara ini. Setiap keluarga menerima bantuan sebanyak RM350 sebagai persediaan menyambut perayaan tertentu berbanding tahun lalu sebanyak RM300. Ahli Lembaga Amanah YSB, Dato' Nasir Mustafa berkata, perayaan itu termasuk Tahun Baharu Cina, Hari Raya Aidilfitri, Deepavali, Christmas dan Waisak. Bagi sambutan Aidilfitri, sumbangan akan diagihkan 7 Jun ini dan dijangka disampaikan pengerusi YSB yang juga Tunku Temenggung Kedah, Tan Sri Tunku Puteri Intan Safinas Ibni Almarhum Sultan Abdul Halim Muazzam Shah. Kita amat menggalakkan dan mereka yang selalu dah fahamlah dengan aktiviti yayasan, mereka bagi sumbangan seperti mana yang ini. Kadang-kadang kita bukan kata kita buat permohonan, minta atau rayuan, appeal, tapi dah tahu mereka akan datang ke hadapan bagi sumbangan. Beliau ditemui media selepas majlis penyampaian sumbangan perayaan Hari Waisak 2018 di sebuah hotel terkemuka di Jitra Kedah.